بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. مسلمين dan muslimat yang mudah-mudahan dirahmati, diberkati dan juga diredai oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Marilah sama-sama kita bersyukur kepada Allah kerana pada malam ini kita dapat sama-sama bertemu di dalam rumah Allah. Sama-sama dapat kita tunaikan solat di rumah Allah dan sama-sama dapat kita menghadiri majlis memperingati baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersyukurlah tuan-tuan kita dapat jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan semua orang yang lahir selepas daripada kelahiran Nabi Muhammad terpilih untuk menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada orang lahir sekampung dengan Nabi di Makkah Al-Mukarramah, bangsa Quraisy, cakap Arab, selalu jumpa Nabi, tapi Allah tak pilih dia jadi umat Nabi. Dia mati bukan sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Nabi ini ialah orang yang lahir selepas daripada Nabi dilahirkan dan Nabi diutuskan menjadi rasul, dan dia beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah umat Nabi. Walaupun dia mungkin Arab, mungkin dia orang bukan Arab, Ajam, orang Jawa, Banjar, orang Melayu, Bugis, Makassar dan sebagainya, tapi dia beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah umat Nabi yang sangat-sangat bertuah kerana dipilih untuk diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, kita mengadakan majlis-majlis seperti ini sebagai salah satu petanda untuk membayangkan, untuk menunjukkan kita sayang dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, kenapa mesti sayang Nabi? Kalau tak sayang Nabi tak boleh. Siapa tak sayang Nabi, ini bukan umat Nabi. Ini bukan orang Islam. Yang benci kat Nabi ni hanya munafik dan kafir. Nauzubillah. Sebab itu wajib kita sayang kepada Nabi, lebih sayang daripada sayangnya kita kepada anak, ibu dan bapa dan manusia yang lain. Batu ada satu cerita. Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu an, dia ditanya oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba an-nas ilaika ya Umar?" Ya Umar, siapa orang paling kau sayang? Umar kata, saya paling sayang ni, macam biasalah jawapan dia tuan-tuan. Dia kata, saya sayang diri sendiri. Saya sayang bapak saya, anak saya, gitulah kan jawapan biasa standard. Kalau tuan-tuan, kalau ditanya depan bini, tuan-tuan mesti jawab bini lah ya Rasulullah. Kalau tanya depan mak, mak lah ya Rasulullah kan. Kalau tanya depan anak, anak saya ya Rasulullah. Tapi Nabi pun sebut, Nabi kata, la yu'minu ahadukum
hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Tidak beriman seseorang kamu dengan iman yang sebenar-benarnya, dengan iman yang sempurna yang sebenarnya, sehinggalah dia lebih kasih kepada aku, lebih ia kasih daripada kasihnya kepada ayahnya, anaknya dan manusia-manusia yang lain. Lalu Sayyidina Umar kata, anta ahabban nasa ilayya ya Rasulullah, engkaulah orang yang paling aku sayang. Maka Nabi kata al-an, ha, sekarang baru betul. Maknanya kecintaan kepada Nabi itu adalah lebih diutamakan, ekstra, lebih daripada cinta kepada orang lain. Sebenarnya tuan-tuan, sayang menyayang ni memang naluri. Siapa manusia pun mesti sayang bini, kan? Siapa manusia pun mesti sayang mak ayah. Siapa manusia pun mesti sayang anak-anak. Tapi kena ada tambahan daripada kasih sayang tersebut. Ekstra sayang itu kita bagi lebih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tengok para sahabat. Contohnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dia nak tunjuk kata dia sayang dekat Nabi. Dia sanggup tinggalkan ayah dia, isterinya, anak-anaknya untuk bersama dengan Nabi hijrah daripada Mekah menuju ke Madinah, menemani Rasulullah. Kasenara nak tinggal anak bini, tuan-tuan. Ayah dia ditinggalkan di bawah jagaan anak-anak dia, sanggup untuk menemankan Nabi. Kita nak tinggal bini kejap datang surah pun tak sanggup. Maghrib ni tahu dah ada kuliah, tahu dah ada paling kurang pun solat fardu maghrib berjemaah. Kalau orang tanya, hari ni ada aktiviti ke kat surau masjid? Mana ada masjid tak ada aktiviti? Tak pernah wujud masjid surau dalam dunia tak ada aktiviti. Paling kurang solat fardu berjemaah 5 waktu. Kalau orang tanya, saya nak pergi surau tapi tak ada aktiviti mengarut, tuan-tuan. Confirm ada aktiviti solat fardu 5 waktu. Ada orang tak datang surau kerana apa? Mikrofon tak clear. Clear tak clear, azan tak azan, dia kena datang sebab surau masjid didirikan untuk solat fardu berjemaah. Nak tinggal kejap je, tuan-tuan, bini nak solat 5 waktu, tuan-tuan, tak boleh tinggal. Bukan lama, 10 minit je. Tak boleh tinggal, kan? Macam manalah kata kita sayang Allah dan Rasul lebih daripada segala-galanya. Sahabat Nabi tinggalkan anak isteri untuk pergi berperang bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana ada gaji? Sahabat Nabi, tuan-tuan, pergi jalan kaki nak pergi perang tu beribu kilometer jalan kaki, tuan-tuan, untuk mengiringi pasukan perang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Nabi ada yang diutuskan untuk menjadi pendakwah. Dia hantar ke Yaman bukan ada gaji, tuan-tuan, tapi sanggup kerana cinta dan kasih sayang mereka kepada Allah dan Rasul lebih daripada segala-galanya. Inilah sahabat-sahabat. Lepas tu, tuan-tuan, cinta dan kasih kepada Nabi ini kalau ada pada satu orang akan menjadikan iman dia manis, iman dia seronok, sedap, lazat. Lepas tu ada satu hadis Nabi SAW pernah sebut. Nabi kata, Salasun man kunna fihi wajada halawatal iman. Ada 3 perkara. Siapa yang ada 3 benda ni, dia akan mendapati kemanisan iman. Seronok duduk dalam Islam, lazat duduk dalam Islam ni, sehingga dia rasa bertuah, bersyukur kepada Allah, aku dipilih jadi orang Islam. Apa dia? Yang pertama, ayyakuna Allah wa rasulahu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Hendaklah Allah dan Rasul lebih dia sayang daripada lainnya. Kalau dia utamakan Allah dan Rasul, nescaya seronoklah dia. Seronok solat berjemaah, seronok mengaji, seronok berjuang dan berjihad. Kadang kita rasa pelik, tuan-tuan, macam mana sahabat Nabi ni
Bagi aja perang, terus siap, tinggallah semua bisnes, semua tinggal. Kenapa? Saya Allah dan Rasul. Sahabat Nabi, tuan-tuan, bila dibagi tahu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam nak kuliah, nak mengajar, terus dia tinggal semua urusan untuk duduk depan Nabi. Sahabat Nabi ni, tuan-tuan, hebatnya. Sebab cinta Allah dan Rasul membuak-buak di dalam dada mereka. Bila Nabi kata, aku nak kutip sumbangan untuk infak fi sabilillah, rumah sahabat Nabi bukan macam rumah kita. Rumah sahabat Nabi, tuan-tuan, dia kalau ada cawan pun sumbing. Ada cawan tanah buat sendiri gitu aja, bakar temika lebih kurang. Mana ada pairet rumah sahabat Nabi? Sahabat Nabi mana ada kapet? Rumah sahabat Nabi makanan yang ada pun Allahu Akbar, tuan-tuan, tamar kering, kismis kering. Kalau ada tepung sekali-sekali, tuan-tuan, itu pun apabila Nabi minta sumbangan, mereka akan ambil apa yang ada bagi kepada Nabi SAW. Sebab cinta dan sayang mereka kepada Nabi, kepada Allah dan Rasul, lebih daripada segala-galanya. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, yang keduanya kata Nabi, wa ayyuhibbal mar la yuhibbuhu illa lillah. Dia kasih kepada orang lain tidak lain tidak bukan kerana Allah juga. Sayang sama-sama kita orang Islam ni, bukan sebab satu parti dengan kita, bukan sebab satu negeri dengan kita. Oh ni ustaz, geng Ambon ni Kelantan sama-sama makan wudu. Ha ni geng-geng sai-sai. Oh ha ni Kedah ustaz, saya tak layan bola yang geng Kedah no. Ha ini oh ni geng JDT sama dengan saya. Oh tuan-tuan, bukan sebab bola, bukan sebab negeri, tapi sebab ni saudara aku seagama. Patutnya kita umat Nabi Muhammad ni, tuan-tuan, dia sentiasa bersatu padu. Bukan sekadar dekat masjid, dekat mana-mana pun. Dalam PRU pun kena bersatu padu orang Islam. Jangan kat masjid saja. Kat mana-mana orang Islam ni kena fikir survival untuk Islam. Dia kena fikir macam mana aku nak buat supaya al-Islamu ya'lu wala yu'la alaih. Islam itu tinggi dan tidak ada yang boleh mengganggu gugat ketinggian yang ada kepada agama Islam. Ya, kita sekarang boleh sambut Maulid Nabi mana-mana, sebab apa? Sebab kita masih berada di bawah pemerintahan orang Islam. Tapi kalau kita ni, tuan-tuan, duduk negara umat yang bukan Islam, tak tahu lagi. Kita boleh salat berjemaah dengan bebas, bahawa orang Islam masih ramai. Kita boleh melakukan, tuan-tuan, apa-apa yang kita nak buat ikut kehendak agama bila orang Islam tu ramai dan ada kekuatannya. Bila umat Islam sudah dijajah oleh orang-orang yang bukan Islam, apatah lagi kalau kafir harbi, maka tak mungkin umat Islam boleh buat apa-apa yang dia nak buat ikut kehendak agama dia. Sebab itu kena sayang sama-sama saudara Islam. Bukan kerana satu parti, satu negeri, satu kelab. Oh ni game Manchester, oh game Manchester kita sayang. Game Liverpool kita tak sayang. Liverpool masuk gua, kalah pula dengan Arsenal. Oh tuan-tuan, saya tengok ke puak-puak dalam Facebook dia bergaduh ni, game Arsenal dengan game Liverpool. Mo Salah tahun ni betul-betul salah. Tuan-tuan, Allahu Akbar. Bukan sebab bola, bukan sebab ni. Sebab sayang kerana agama, kerana Allah dan Rasul. Kena yang ketiga, Nabi kata, nak dapat halawatul iman, ayyakrah ayya'uda fil kufri kama yakrah ayyukzafa finnar. Dia benci kepada kekufuran, benci nak patah balik kepada kafir ni, seperti mana benci dia dicampakkan ke dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, orang sayang kepada Nabi ni, tuan-tuan, dia kena tunjuk. Kadang-kadang kita ni, tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita ni, kita malah nak tunjuk sayang ke anak. Sayang ke anak, sayang. Siapa tak sayang anak? Tapi bapak tak pernah tunjuk. Masalah dia, kalau tak tunjuk, anak tak tahu bapak sayang. Tak pernah perlu anak.
Tak pernah cakap ke anak, tak pernah peduli buat anak balik buat duk, buat garang selama. Anak kata, ayah aku tak sayang aku. Ayah kata aku sayang. Padahal ayah tak reti nak tunjuk, nak mempamerkan. Ha, sebab tu sayang ni kena pamer, tuan-tuan. Sayang dekat Nabi ada tanda, ada pamernya. Kita tengok bagaimana sayang Rasulullah SAW ni dipamerkan oleh para sahabat. Tuan-tuan, sebagaimana ada satu orang tanya kepada Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhah. Sahabat Nabi ni orang tanya dia, sayang kat Nabi setakat mana? Sejauh mana para sahabat sayang kepada baginda Nabi SAW? Lalu Sayyidina Ali jawab, dia kata, demi Allah, kami menganggap bahawasanya Rasulullah SAW itu lebih utama daripada harta kekayaan kami. Kalau harta tu orang nak rompak, ada orang pergi nak kacau Nabi, kami tinggal harta, tahan Nabi lagi. Tu tuan-tuan. Dan kami menganggap bahawasanya Nabi lebih berharga daripada anak-anak kami, ibu-ibu kami. Kata Sayyidina Ali, setiap saat kami dapat berada di samping Nabi SAW itu adalah lebih berharga daripada kami minum air yang dingin ketika kami dahaga. Orang dahaga ni tuan-tuan, dia cari air dahaga sangat. Tapi kalau dapat duduk sebelah Nabi, dahaga tu rasa hilang. Lapar rasa hilang. Kami lebih seronok duduk sebelah Nabi SAW. Allahu Akbar. Ini tuan-tuan contoh sayangnya sahabat kepada Nabi SAW. Ada satu orang sahabat Nabi, nama dia Khubaib, tuan-tuan. Dia kena tangkap. Dia kena tangkap. Bila kena tangkap ni, Mr. Abu Lahab kata kat dia, Mr. Abu Jahal kata kat dia, eh Khubaib, aku boleh bebaskan engkau dengan syarat kau kata alangkah baiknya, alangkah baiknya kalau Nabi Muhammad yang kena tangkap bukan aku. Cakap jatuh je aku lepas. Maka kata Khubaib, aku tak rela walaupun kaki Nabi Muhammad itu dicucuk duri pun aku tak reda. Biarlah aku yang mati asalkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selamat. Allahu akbar tuan-tuan. Ni cerita orang sayang kat Nabi ni tuan-tuan, kadang-kadang kita tengok pelik. Peliknya tuan-tuan, sayang sungguh-sungguh ni. Allahu akbar. Ada cerita bagaimana Anas ibn Nadhr dalam peperangan di Uhud. Ya tuan-tuan, ketika peperangan Uhud ni ada berita disebarkan Rasulullah telah pingsan dan mati syahid. Ada sahabat ni, tuan-tuan, dia duduk depan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi jatuh, patah gigi Nabi. Tuan-tuan, dia tengok, tuan-tuan, sahabat ni tengok Nabi jatuh, terus sahabat Nabi terus meluru ke hadapan untuk menepis panah-panah yang dihala dan ditujukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan bila tepi tu, mereka jadi sasaran panah. Ada sahabat yang dadanya penuh dengan panah bila dia angkat, tuan-tuan. Sebab apa? Dia menepis panah tu, dia kena. Dia sanggup duduk depan asalkan Nabi selamat, dan Nabi dia angkat ke belakang. Masa itulah ada orang yang memekik, Rasulullah telah kena, Rasulullah berlumuran darah syahid. Golongan musyrikin rasa seronok. Masa tu ada beberapa orang sahabat yang terpinga-pinga. Dalam keadaan terkejut dengar berita Nabi syahid. Jadi tuan-tuan, bila tengok beberapa kumpulan orang Islam tu rasa macam kebingungan. Lalu dia kata, kenapa kamu ni macam orang bingung? Maka jawab mereka, apa kita nak buat, Rasulullah terbunuh. Maka kata Anas, kalau betul Rasulullah SAW terbunuh, apa guna kita hidup lagi? Ayuh, dia kata, kita bangun, kita tutup bela kematian Rasulullah SAW. Anak ni tuan-tuan, Anas ibn Nadhr, dia kata, siapa yang sanggup hidup lagi kalau Nabi sudah wafat?
Dia kata, jom maju, kita akan perang musyrikin habis-habisan. Tuntut bela kematian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Anas ini meluru ke hadapan, mengamuk tuan-tuan, dan dia bunuh beberapa orang musyrikin sebelum akhirnya dia dipanah dan jatuh mati syahid. Ini contoh tuan-tuan, kasih sayang mereka kepada Nabi terlalu hebat. Sanggup mereka ni tuan-tuan bersungguh-sungguh mempertahankan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Habis tu kita nak buat apa ustaz? Kita nak pergi medan perang tak boleh. Kita nak buat apa tuan-tuan? Nak menunjukkan kata kita sayang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, malam ni kita nak cerita beberapa contoh-contoh yang kita dapat lakukan di zaman kita untuk menunjukkan kita betul-betul sayang dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, ya tuan-tuan, kita nak tunjuk kita sayang ni dengan yang pertama kita mencontohi dan mengamalkan apa yang diamalkan oleh Nabi. Kita taklid Nabi, ikut Nabi. Orang panggil apa? Jadikan Nabi sebagai contoh tauladan dalam hidup kita. Mencontohi sunnah Nabi dalam kehidupan. Sekarang zaman budak-budak muda sekarang ni, dia follow artis-artis, dia ikut. Hidung Jawa tapi tengok rambut macam Korea. Kenapa? Dia minat artis Korea. Sekarang ni ada orang minat bola. Oh, dia pergi kedai gunting rambut tu, kedai gunting rambut tu tuan-tuan, dia tinggal rambut sejemput, nak tiru macam Ronaldo. Oh, Ronaldo ada dua, satu Portugal, satu yang Brazil. Hak Brazil tinggal rambut sejemput tuan-tuan kan, dia tiru. Kita tengok lain macam budak ni passion, jangan tinggal sejemput ni, rupanya dia minat Ronaldo Brazil. Hak yang smart tu Ronaldo yang Portugis punya tuan-tuan. Oh, itu yang geng bola. Ada sekarang ni yang passion dia, rambut dia dia biar panjang, ada ikutlah, saya pun tak tahu apa. Yang sekarang ni yang terkini ni kan tuan-tuan, yang ikat rambut cocang ni apa, Corbin Ong ke bukan. Oh, dia minat main bola kaki bangku, tapi dia ikut tuan-tuan. Astagfirullahalazim tuan-tuan. Orang minat dia akan ikut tuan-tuan, dia akan ikut. Sebab itulah kita ni sayang dekat Nabi, kita cuba nak ikut Nabi. Kita simpan janggut ni kenapa? Bini tanya abang, kenapa abang simpan janggut? Ada tiga orang, belah sini satu, belah sini satu, tengok satu. Ada tengok orang tu janggut tak ada. Dia kata, aku ni nak tunjuk bukti aku sayang kat Nabi. Nabi suruh simpan janggut, aku ada tiga orang pun jadilah. Kan contohnya tuan-tuan. Ada orang kata, tak answer pun tak apa, asalkan aku ni buat apa yang Nabi suruh aku buat. Lepas tu tuan-tuan ada satu ayat Quran. Ayat Quran ni surah Ali Imran ayat yang ke-31. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa dia ayat Quran ni kata? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Saya teringat tuan-tuan balik Mesir dulu. Ada satu orang datang rumah saya nak talaki. Dia kata, ustaz, saya nak talaki ayat Quran boleh? Oh, saya kata boleh. Saya ingat dia nak baca Fatihah. Silalah baca. Rupanya dia baca ni, tak pernah semua hidup saya orang datang talaki satu ayat ni je. Siapa heran tak nak jumpa ni orang datang talaki ayat ni je. Surah Ali Imran ayat 31. Saya suruh dia baca. Dia baca betul. Qul in kuntum tu'ibunallaha fattabi'uni. Tapi dia waqaf situ. Saya kata sambung lah. Dia kata tok bomo suruh berhenti situ je. Weh, pelik kan. Dia datang talaki ni pasal tok bomo suruh. Oh, rupanya. Saya kata kena baca sampai habis lah. Qul in kuntum tu'ibunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Baca sampai habis. Tuan-tuan, saya pun tanya, kenapa datang jumpa saya baca ayat ni?
Dia kata dia nak kahwin dua. Nak kahwin dua. Habis tu, jadi Tok Bomo nasihat, kalau nak bagi bini tak marah, kena baca ayat ni, tiup telinga bini. Buat minyak, minyak wangi tu, baca kat botol minyak, lepas tu sapulah belakang bini ke apa semua, bagi bini tak marah. Oh, sebab nak kahwin dua. Dia tak tahu berapa cerita ayat kan. Ha, ada juga macam-macam orang kita, dia pergi ngaji dengan Tok Bomo, tuan-tuan kan. Allahuakbar. Ayat ni tuan-tuan cerita lain. Allah kata qul in kuntum tuhibbunallah. Katakanlah wahai Muhammad kepada umat kamu. Tuan-tuan kalau jumpa dalam Quran qul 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 ni, maknanya Allah suruh Nabi cakap pada umat. Qul huwallahu ahad. Katakanlah wahai Muhammad, Allah itu adalah Tuhan yang esa. Bukan suruh Nabi cakap seorang-seorang. Suruh Nabi baca dan sampaikan kepada umat. Apa yang Allah suruh Nabi sampaikan kat kita? Bagi tahu kepada umat kamu. In kuntum tuhibbunallah. Andai kata betullah kamu cinta kepada Allah. Fattabi'uni. Andailah kamu ikut aku. Ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, ayat ni asalnya cerita orang-orang Yahudi Nasara ni. Orang musyrikin ada orang ni. Mereka kata mereka sayang pada Allah, cuma mereka tak nak sayang Nabi. Orang Yahudi kata kami sayang Allah, cuma kami tak nak terima engkau sebagai Rasul. Orang Yahudi, tuan-tuan. Orang Nasara bersama juga. Dia tuan-tuan kata sayang pada Allah. Oh sayang Allah, tapi kami tak terima engkau sebagai Rasul. Musyrikin bersama juga. Sayang pada Allah. Tanya mereka, wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Kalau tanya buat orang-orang musyrikin, siapa yang menjadikan langit dan bumi, siapa jadikan mereka, siapa bagi rezeki, dan saya, mereka akan jawab Allah lah. Sayang Allah, sayang. Ha, kalau kamu sayang Allah, kenapa tak nak ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kata sayang Allah tapi lawan Rasulullah. Fattabi'uni yuhibbukumullah. Baru Allah sayang kamu. Fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Baru Allah ampunkan dosa kamu. Wallahu ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah itu dia adalah Tuhan yang Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Betul tuan-tuan, fattabi'uni. Ikutlah aku. Tuan-tuan, balik rumah nanti kita buat senarai semak. Sejauh mana dalam hidup kita ni kita ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kalau solat, solat awal waktu. Kita kalau solat awal ke lambat? Dah tak ikut Nabi. Nabi kalau solatnya laki-laki, solatnya berjemaah di masjid. Kita ke masjid malas. Sekarang tuan-tuan orang buat masjid besar-besar. Jadi nampaklah lompong-lompong dekat masjid. Dulu-dulu surau penuh lah tuan-tuan. Saya kalau solat fardu, saya seronok solat tu di masjid baru. Tapi masjid lama dah, cuma renovation baru. Masjid Pekan Kuala Selangor, kami Korea atas bukit tu. Masjid Raja Lumuk. Masjid tu tuan-tuan nampak penuh. Sebab apa? Kecil. Oh, fardu zuhur dua sok penuh kan. Fardu asar dua sok penuh. Kalau pergi masjid daerah Kuala Selangor, dua sok juga. Ramai ada 300 lebih. Subuh ada 400 orang. Tapi nampak kosong. Belakang tu luas sangat. Allahu Akbar. Kenapa orang laki-laki cuti maulid Nabi dia sambut, tapi subuh tak pergi semayang? Maulid Nabi cuti. Perarakan pergi. Masa perarakan ramai beratus. Masa salat subuh 2-30 orang. Kan tak logik tuan-tuan. Kalau kita sayang dekat Nabi, zahirkan kita ni sayang. Apa yang Nabi buat, follow. Nabi semayang di mana? Kat masjid. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi tuan-tuan, ikut sunnah Nabi ni, banyaklah kalau nak cerita sunnah ni, apa yang Nabi buat, follow. Nabi kalau makan, tangan kanan. Nabi kalau makan, samillah. Wa qul bi yaminik. Nabi bagi budak, ya ghulam, samillah. Wahai budak, sebut nama Allah, bismillah. Saya duduk Arab Saudi, tuan-tuan, ada kawan belanja.
kawan ajak makan dekat disaji tu, orang Arab lah, dia belajar dekat tu kan, Masjidil Haram tu. Kebetulan ni dia belanja makan kat situ. Kita budaya orang Melayu, kalau orang belanja makan, dia suka baca doa panjang. Allahumma fir li sahibi hadat ta'am warzuq minal halal, apa semua. Kawan saya ni dia Arab, dia kata kifayah bismillah, kan? Arab senang bismillah sudah kan. Oh, dia tak nak doa panjang-panjang kan. Kita orang Melayu budaya kita doa, doa tahlil tu pun sampai sejuk nasi. Oh, tu imam baca doa. Tuan-tuan, Allahu Akbar. Nabi kata bismillah wa kul bi yaminik, sebut nama Allah bismillah, makan dengan tangan kanan kan. Dan makanlah dulu yang depan. Tuan-tuan, kalau makan tuan-tuan ambil yang mana dulu? Depan tuan-tuan cili, kat belakang sana yang golek. Oh, kacau tuan-tuan. Lepas tu tuan-tuan nak pilih tempat duduk, tuan-tuan kena elokkan tu. Kena elok nak duduk tu, tengok tu. Jangan duduk terus sebab nak makan depan kan. Nabi kalau makan buah dulu. Kita orang Melayu bakar buah penutup. Kan pelik tuan-tuan. Orang Melayu orang yang pelik makan buah. Buah dia jadi basuh mulut. Betul tak tuan-tuan? Kita ikut Nabi. Jangan makan, jangan makan nasi dulu, buah kemudian. Nabi suruh makan buah dulu, baru makan, baru makan benda lain yang berat. Ha, tengok contoh-contoh. Itu baru cerita makan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, Nabi kalau datang ke masjid tak pernah busuk mulutnya. Nabi akan bersugi. Kita, saya malam ni pun lupa bawa kayu sugi, tuan-tuan. Ada setengah orang kayu sugi lupa bawa. Ifrit dan Hil dia bawa. Astagfirullahalazim, tuan-tuan. Tahu Ifrit dan Hil, Benson terageh-ageh, ada dalam poket dia. Kayu sugi lupa bawa. Padahal Nabi kata laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli salatin. Kalaulah tidak kerana bimbang membebankan umat aku, nescaya akan aku suruh umat aku ini bersugi setiap kali solat. Tak ada umat Nabi solat busuk mulutnya. Kita tuan-tuan nak masuk masjid ni, duduk tiang hujung ni, hujung ni. Fuh, tuan-tuan, Ifrit dan Hil. Fuh. Baru masuk. Allahu Akbar. Ada tuan-tuan, ada cerita ni. Nabi dulu, kalau baby dibawa kepada Nabi, Nabi tahnik. Nabi ambil tamar. Kan? Tahnik, tuan-tuan, sunnah Nabi ni. Nabi kalau ada baby dibawa kepada Nabi, Nabi buat apa? Nabi akan tahnikkan baby tersebut. Kemudian Nabi akan ambil tamar, Nabi minta tamar. Nabi akan gigit tamar tu dan Nabi mamah. Dengan ada basah hilur Nabi, Nabi akan ambil jari manisnya masukkan dalam mulut baby. Tuan-tuan, jadi itulah tahnik dan Nabi doakan. Batu orang dulu yang ditahnikkan oleh Nabi, insya-Allah alhamdulillah dia jadi orang yang hebat. Abdullah bin Abbas, Nabi doakan dia, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimul Qur'ana wa ta'wilah. Dia hafiz Quran. Malahan dia hafiz, dia kata, saya tahu kat mana ayat ni turun dan kepada siapa apa peristiwa. Mufassir Quran yang hebat berkat doa Nabi. Tapi sekarang ni kalau tuan-tuan bawa kepada ustaz-ustaz tuan-tuan imam, tuan-tuan risau juga nak suruh tuan imam ustaz-ustaz ni mamak ni risau. Musim COVID influenza ni takut elok-elok jangkit budak pula. Satu masalah. Saya pun tak berani nak mamak tuan-tuan. Tak berani kan? Kita tak tahu kita ni satu masalah. Ada satu kes ni dia bawa pergi kat tuan imam. Tuan imam tu baru lepas isyak rokok je tuan-tuan. Tiga batang pula tu fuh. Tok imam pun nak amal sunnah Nabi ni kan tuan-tuan. Ambil mamah-mamah ni tuan-tuan, tok imam pun bubuh kat jari manis masuk dalam mulut budak tu. Ailu tok imam tu ada tar, ada apa tadi? Dalam kandungan apa? Wakuk ada apa lagi? Nikotin. Ha, apa lagi? Oh, lekat tuan-tuan. Budak ni besar tak jadi hafiz Quran, jadi penagih rokok macam tok imam juga tuan-tuan. Ha, so satu masalah, bukan tok imam sini, tok imam tempat lain. Astagfirullahalazim. Sunnah Nabi kena amalkan dalam hidup. Sunnah ni daripada sekecil perkara sampai sebesar perkara. Daripada kita ni bangun tidur sampai mentadbir dan memerintah negara, kena ikut apa yang Nabi gariskan. Kita tak reti nak buat besar-besar, buat kecil-kecil dulu tuan-tuan.
Nak amal yang mana dulu? Yang mana dekat dengan kita? Pagi-pagi Nabi tak pernah bangun lambat, kita pun bangun awal. Nabi kata rahimallah al-bukura min ummati. Allah rahmati umat aku yang bangun pagi. Nabi tuan-tuan, kalau bangun awal, Nabi solat tahajud. Kita sampai sekarang masih lagi solat terkejut-terkejut. Mana sunnah Nabi? Bangun 5 pagi, tuan-tuan mandi pagi. Kan mandi. Nabi sallallahu alaihi wasallam negeri dia tuan-tuan air kurang, tu pun Nabi mandi wajib. Nabi isterinya ramai. Nabi ni tuan-tuan bangun mandi awal. Kita ni pergi pejabat pun tak mandi. Tuan-tuan. Ha, sembang nak kahwin 3-4 je. Sembang nak kahwin 3-4. Tuan-tuan. Sunnah Nabi yang mana, kahwin banyak ke? Kahwin. Sunnah Nabi kahwin. Ada orang berani dapat 2, kita dapat 1 jadilah. Tapi sunnah Nabi, bila Nabi duduk dengan isteri, itu sunnah kena tengok. Bagaimana Nabi kata khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu adalah suami yang paling baik terhadap isterinya. Nabi kalau panggil bininya panggil apa tuan-tuan? Ayang, baby. Tak, Nabi panggil isterinya dengan panggilan yang baik. Nabi panggil Humaira. Humaira, wahai isteriku yang kulitnya kemerah-merah ataupun bahasa kita yang comel lah. Tuan-tuan kalau panggil comel, yang datang kucing ke bini? Comel. Miau. Tuan-tuan, kucing dipanggil comel. Bini dia panggil apa? Bini dia panggil dugung. Tuan-tuan, astagfirullahalazim kan. Contohlah. Tuan-tuan, kalau orang Kedah, kami orang Kedah ni biasa trend orang Kedah. Baru kahwin panggil sayang penuh, full. Sayang. Oh, full. Kalau dapat satu anak, S hilang. Ayang. Itu dah anak satu, S. Kalau anak dua, A hilang. Yang oi, kopi secawan yang oi. Lepas tu anak 3-4, nak buang jadi ang tak sedap. Muang. Muang makan kopi secawan. Puang makan kopi kuat. Puang tu lah tuan-tuan. Panggilan tak mesra sangat. Allahu Akbar. Azan dulu, silakan. Ha, kita bagi lalu Abang Bilal insyaAllah. Oh.
Baik tuan-tuan muslimin dan muslimat yang mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah. Al-Imam Abu Lis As-Samarqandi dalam kitab dia Tanbihul Ghafilin, dia telah menakalkan satu perkataan yang diriwayatkan sehingga sanad dia daripada Al-Hasan Al-Basri, yang dia kata Nabi SAW peringat kepada kita. Kata Imam Abu Lis, dia kata Nabi sebut, dia kata amalan yang kamu lakukan walau sikit tapi benar-benar menurut sunnah Nabi SAW adalah lebih baik daripada amalan yang banyak tapi amalan tu bid'ah, yakni tidak ikut Rasulullah SAW. Kerana kata Imam Abu Lis As-Samarqandi, amalan-amalan ni kalau tak ikut Rasul pasti akan jadi ajaran sesat. Maka setiap kesesatan ajaran sesat ni dia akan bawa ke neraka, bukan bawa ke dalam syurga. Betul tuan-tuan, kita ni kenapa kita ikut mazhab Syafi'i, Imam Syafi'i dalam amalan kita? Kerana kita yakin Imam Syafi'i itu hafiz Quran. Dia adalah satu orang pendukung hadis. Dia hafal hadis banyak. Maka apa yang kita belajar dalam mazhab Syafi'i ini, insya Allah pastilah bertepatan
dengan apa yang disuruh dan dianjurkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekarang di akhir zaman ada orang nak beramal tapi dia tak nak ikut mazhab Syafi'i. Kita Malaysia lah. Kalau Arab, biarlah Arab, mazhab Hanafi, mazhab Hambali, Maliki. Dia tak nak ikut. Dia nak ikut sendiri dia. Dia ikut guru dia tak mana-mana. Kadang-kadang di akhir zaman ni jaga-jaga tuan-tuan. Ada orang mendakwa dia saja ahli sunnah wal jamaah. Padahal dia tu mazhab apa pun tak belajar. Ada orang mendakwa keturunan Nabi. Tapi dia bawa ajaran kita pun lain macam je. Pelik-pelik contohlah kalau ada. Maka tuan-tuan, Nabi tak suruh ikut lain-lain. Mesti ikut apa yang dia ajar. Nabi kata, taraktu fikum amrain. Lan tadillu ma intamassaktum bi'ima. Kitab Allah wa sunnati. Aku tinggal kepada kamu dua perkara. Ya, kamu tidak akan sesat sampai bila-bila. Iaitulah kalau kamu berpegang teguh dengan Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Batu hati-hatilah tuan-tuan. Kita dah lah sikit peluang nak beramal. Tiba-tiba yang kita amal ni tak ikut Nabi pula. Kita duk seronok kan tuan-tuan. Sekarang di akhir zaman ni ramai orang kira syok. Zikir kena rock sikit baru syok. Zikir rock pun timbul. Sekarang ni ada zikir berduit pula. Campur laki-laki perempuan. Ada berdangdut lagi. Astagfirullahalazim. Macam-macam ada tuan-tuan. Kita kat Malaysia ni alhamdulillah lah taklah teruk sangat. Kalau kita tengok di Indonesia, macam-macam ada kan. Yang orang panggil Pak Kiai kahwin 15 apa dia? Orang panggil Pak Kiai, Kiai apa tak tahu lah kan. Ada tuan-tuan kan. Orang jadi pening. Dia label dia tu adalah orang hebat, orang besar. Padahal dia tidak ikut langsung ajaran Islam yang dibawa oleh Nabi. Dia kira sakti je tuan-tuan. Ada astagfirullahalazim. Na'udzubillah. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada kesesatan ini. Lepas tu jaga-jagalah tuan-tuan. Kita kat Malaysia ni pegang teguhlah dengan kitab-kitab mazhab Syafi'i ini supaya kita terhindar daripada kesesatan. Kenapa pegang dengan kitab Syafi'i je ustaz? Dah mazhab Syafi'i lah kat Malaysia. Imam Syafi'i kenapa ikut dia? Sebab dia hafal Quran. Imam Syafi'i antara orang yang paling kuat baca Quran. Bulan Ramadan ni tuan-tuan, ada pernah orang riwayatkan dia ni pagi khatam sekali, malam khatam sekali. Kan dia buat kerja apa? Dia cuti tuan-tuan, dia baca Quran daripada pagi sampai maghrib khatam. Buka puasa, lepas buka puasa dia datang masjid, dia mula baca balik. Sekejap lagi solat isyak, dia jadi imam, dia baca urukan. Lepas isyak sambung, lepas tu belum tidur khatam. Dahsyatnya. Itu cerita dia kan. Wallahu'alam, ada orang meriwayatkan dia pernah kata, ada kata khatam sekurang-kurangnya 30 kali satu bulan Ramadan. Tak ikut Quran lagi tuan-tuan. Kita 30 tahun sekali khatam. Dahsyat kita ni tuan-tuan. Allahu Akbar. Ya tuan-tuan. Jadi hafal hadis apa Quran. Jadi inilah orang yang sayang kepada Nabi SAW. Lepas tu pastikan apa yang sahih daripada Nabi kita follow. Siapa yang kita nak ikut? Ulama-ulama yang sejati yang berhujah bersendikan Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, tanda orang sayang Nabi ni, dia banyak selawat kepada Nabi, banyak cerita Nabi, banyak sebut Nabi. Sebab pepatah Arab menyatakan, ada pepatah Arab kata man ahabba syai'a aksara min dzikrih. Siapa sayang kepada sesuatu, dia pasti menyebut sesuatu itu kerap. Tuan-tuan cinta bola, sampai ke surau sembang Manchester City, Manchester United, Arsenal, Liverpool. Siapa cinta ikan, sampai ke masjid surau, dia akan cerita, Allah malam tadi terlepas besar ni. Dia kata, Allah, dia kata, iskan, hai macik, thrill. Macam-macam, cerita ikan je. Tuan-tuan, padahal ikan dia beli je, mancing tak pernah pun bawa balik rumah. Tapi cerita ikan. Kan? Orang cerita, orang minat kereta. Sampai dekat masjid ni, tuan-tuan, dia akan cerita bak kereta. Bak motor sama juga, geng motor. Tuan-tuan, manusia memang gitu. Kalau dia sayang sesuatu, dia tak jemu-jemu menceritakan sesuatu itu. Mak kita, dia bukan jemu cerita bak anak.
mak kita kan. Dia cerita kenangan kita kecil sampai tua, sampai mati, sampai kita ni. Dia semua boleh cerita. Sebab apa? Dia ingat kenangan tu ada. Dia tak simpan dalam album, tapi dia simpan dalam hati. Tuan-tuan, itulah kenangan-kenangan. Jadi tuan-tuan, macam mana kita nak sebut Nabi selalu? Yang pertamanya tuan-tuan, kita kena selalulah sembang-sembang cerita-cerita kisah Nabi. Ni yang tujuan ulama kita ni buat sambutan maulid Nabi ni, sebab nak ajak sembang-sembang bab Nabi. Dulu-dulu orang tua-tua kita dulu tuan-tuan, dia kalau kita dapat baby, hari tahnik tu, hari akikah dia buat apa? Dia panggil tu imam kampung datang baca cerita Nabi. Kelantan sama, Terengganu, Kedah, Selangor sama. Kan? Sini ada amal gitu. Kalau dapat baby buat kenduri akikah, tu imam pun datang. Dia akan baca. Wa ba'du fa'aqul. Dan lepas ni aku nak cerita kisah Nabi. Al-jannatu wa na'imuha sa'adul liman yusalli wa yusallim. Cerita Nabi ya. Cuma sayangnya cerita tu dalam bahasa Arab. Dia baca oleh orang Jawa kepada orang Jawa. Maka tuan-tuan, yang kita tahu ialah bunyinya sahaja. Cerita tak tahu tuan-tuan kan. Kalau Arab baca kepada orang Arab, tahu lah tuan-tuan kan. Betul tak tuan-tuan? Orang Melayu baca kisah Nabi ni dalam bahasa Arab pada Melayu. Tuk Imam baca, Allah, Allah, Allah. Pakcik tahu Tuk Imam baca apa? Entahlah, entahlah. Dia kata, tak tahu tuan-tuan. Sebab cerita Nabi, tapi bacalah versi bahasa Arab kan. Cuba kita translate, insyaAllah faham. Tuan-tuan, cerita Nabi kita ulang. Ulang, tak jemu. Cerita Nabi. Orang dulu-dulu nak tidurkan anak, dia cerita Nabi perang. Hikayat tu, hikayat ni kan. Cerita kisah Nabi. Kan budak-budak kita yang pergi pasti tu, pagi-pagi dia beratur, ustazah kata, okey, kita nasyid sama-sama. Anak Nabi kita ada 7 orang, 3 lelaki, 4 perempuan. Anak kita ulang, tuan-tuan, tu cerita anak cucu Nabi. Cuba suruh atuk dia sambung, tuan-tuan. Anak Nabi kita ada berapa orang? Sampai situ sangkut dah atuk dia. Tak tahu dah anak Nabi berapa orang, tuan-tuan. Nama anak Nabi pun tak tahu, kan? Ada satu rancangan TV. Rancangan TV tu Fattabi'uni, kan? Dia orang buat rakaman. Bila orang lalu tanya, tanya, apa nama isteri Nabi? Terpinga-pinga orang tu. Itu saya tahu lah isteri Nabi ni, tapi saya tak ingat nama. Oh, ada seorang lagi datang. Isteri Nabi ni nama Fatimah. Oh, nama Fatimah pula. Siap baik dia tak sebut nama pelik-pelik lagi, tuan-tuan. Dia tak boleh beza anak Nabi dengan isteri Nabi. Allahu Akbar. Sungguh kita ni, tuan-tuan, ya. Jadi kena sebut selalu cerita-cerita Nabi ni. Baik. Yang ketiga, tuan-tuan, tanda orang sayang kepada Nabi, rajin berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Saya nak tanya tuan-tuan, di Malaysia ni tuan-tuan pernah tengok siapakah orang yang paling banyak berselawat kepada Nabi dalam satu masa yang jadi rekod di Malaysia ni? Dalam masa satu minit dia berselawat beberapa kali. Siapa tahu orangnya? Tak tahu. Rekod sampai sekarang masih dia pegang. Tak tahu. Tak tahu, dah surrender. Tak ada talian hayat. Orangnya ialah Ibrahim pendek dalam filem Labu Labi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kan. Tuan-tuan, rekod dipegang oleh Ibrahim pendek. Kita tak boleh, tuan-tuan. Kita ni orang tengah selawat perarakan, berkita sembang. Dia orang nak sembang tak boleh sebab dia banyak selawat. Orang tu datang nak meminang anak dia, kan. Cerita Ibrahim pendek nak minang. Bila hulu, ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kan. Oh, baguslah tuan-tuan rajin berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan? Ada sahabat-sahabat saya yang bila berceramah ni dia suka sebut Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kan. Ada Syekh Zainal Asri, Ustaz apa Jeffrey Mahmudi. Dia jadi tabiat dia.
Kat orang Kedah, kalau dia sangkut, ada orang Kedah ni kalau dia sangkut, dia akan keluar perkataan, apa nama, apa nama tu, biasa trend dia, trend dia, dia punya trend dia gitu tuan-tuan. Apa nama, tuan-tuan jangan bagi tahu nama tuan-tuan banyak kali, sebab apa nama tu dia fikir sejenak untuk cari. Apa nama tak tahu, apa nama tak tahu tu, maknanya dia tengah fikir tu. Ni apa nama, apa nama, oh, tuan-tuan. Ada seorang kawan saya, saya ingat sangat, kalau dia berceramah, mesti yang mana. Yang mana tu banyak kali. Yang mana, yang mana tu kan. Ada satu sahabat lagi, iaitulah. Perhimpunan kita pada malam ini, iaitulah perhimpunan kita untuk memperingati Nabi Muhammad SAW, iaitulah. Oh, iaitulah, iaitulah kan. Itu style dia lah kan. Bila dia dia sangkut, dia akan sebut iaitulah kan. Jadi kita nak sangkut sebut Allahumma salli ala sayyidina, dapat pahala. Sangkut je Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kan, dapat pahala tuan-tuan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, selawat kepada Nabi ni jangan tunggu musim maulid Nabi. Saya ngaji dulu, tok guru saya pesan, dia kata, hang, kalau rasa ngapai tak dapat, hafal tak ingat, sedih pilu, selawatlah dekat Nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, selawat ni dapat apa? Orang selawat dekat Nabi ni fadilat dia banyak. Nombor satu, Nabi kata, man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashra. Siapa selawat ke aku satu kali, Allah balas dengan 10 rahmat daripada Allah. Ini satu. Yang keduanya tuan-tuan, selawat kepada Nabi ni, siapa bagi salam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad, maka salam, selawat salam dia akan disampaikan kepada Nabi. Nabi dah wafat, duduk di alam lain, tapi rekod yang kita selawat itu akan disampaikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, kalau nak selawat, jangan selawat yang panjang-panjang, yang pelik-pelik. Allahu akbar. Kadang-kadang kita ustaz pun tak nak dengar selawat dia. Ada satu pengerusi ni, pengerusi forum. Jadi marilah kita bersama-sama berselawat kepada Nabi SAW. Kan, kita ready lah. Sallallahu ala Muhammad. Tak, dia ambil yang lain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan. Oh, panjang. Kita pun dia nak ikut macam mana tuan-tuan. Ya Allah kan, dia tahu seorang-seorang, dia pun tak apa, dia pun tulis kat kertas, lepas tu sangkut pula dia pun tuan-tuan kan. Allahu Akbar. Salawat ni hak bagus kan, lihat mana tuan-tuan, hak yang kita baca dalam tahiyat tu lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Nama itu yang terbaik. Sebab tu Allah ambil bubuh dalam solat kita. Itulah yang terbaik. Tak payah nak mengada-ngada pergi cari, sampai kita nak baca pun terbelit-belit lidah kan. Orang kita ni kadang-kadang di atas salawat tu tak biasa dah ustaz. Cari yang luar biasa. Ha, tu yang silap-silap pergi ambil ayah pinnya luar biasa. Ha, tuan-tuan kan, ada yang orang sekarang ni nak zikir luar biasa pula. Kita afdalu dhikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Tali kita la ilaha illallah. Dia kata, ya tu biasa dah. Nak lagi, lagi apa, haid sikit. Oh, haid pula tuan-tuan kan. Ingat apa pula ni tuan-tuan. Sungguh, tu yang tiba ajaran pelik-pelik ni kan. Ha, yang pelik-pelik ni sebab ni lah. Kita dalam Islam senang je. Hak Nabi dan para sahabat, ulama kita pernah buat, itulah yang terbaik. Tak nak dengar tuan-tuan, Imam Syafi'i zikir lain macam, mana ada. Tak nak dengar imam-imam kampung zikir pelik-pelik kan. Ha, kita ikut je lah yang selama-lama ni kita duk buat dah. Afdalu dhikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Kan senang. Ha, nak cari, buat yang ada. Selawat pendek pun sudah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bagi banyak. Baik, siapa selawat kepada Nabi lagi? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kata Sayyidina Umar Al-Khattab, aku telah mendapat khabar daripada Nabi sendiri, kata dia, doa kamu kalau kamu tak selawat, doa tu akan terhenti, tak naik ke langit. Maknanya kalau nak doa kita mustajab,
kena start dengan alhamdulillah dan selawat dulu kepada Nabi, baru doa itu akan diangkat ke langit. Tuan-tuan, dalam hadis yang lain juga disebut, siapa selawat kepada Nabi 100 kali, Allah akan qadakan atau tunaikan ajak dia 100 ajak. Sama ada ajak itu di dunia, di mana Allah akan qadak tunaikan ajak dia 30 ajak di dalam dunia dan 70 lagi ajak di dalam negara akhirat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, selawat kepada Nabi juga akan menyebabkan Allah delete dosa dan juga akan menyebabkan hati menjadi tenang. Sekarang ni zaman orang stres. Zaman orang stres. Ramai suami stres. Ada penyakit stres ni. Sehingga kadang-kadang jadi sewel, gila meroyat, sebagainya. Orang perempuan masa dia mengandung, orang perempuan masa dia beranak, banyakkan selawat kepada Nabi. Anak jadi cerdas insya-Allah. Dia jadi tenang dan tentera. Ini tak tuan-tuan, masa mengandung karaoke kuat. Masa mengandung karaoke, oleh macam kan nak tengok konsert. Dapat anak melompat lain macam ya tuan-tuan. Astagfirullahalazim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, jiwa akan jadi tentera. Terailah tuan-tuan. Ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baik tuan-tuan, ada satu hari seorang sahabat Nabi, dia datang tanya, ya Rasulullah, man aqraban nasa ilaika manzilatan yaumal qiyamah. Siapa orang yang dekat dengan kau kedudukannya di hari akhirat? Jawab Nabi, aksaruhum alayya salatan. Orang yang paling banyak selawat kepada aku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu benda senang tuan-tuan. Tak perlu tuan-tuan masuk pondok universiti nak selawat ni. Saya kena talaki ke ustaz? Tak, bagi jumpa Tok Imam. Betul tak sebut Allahumma salli ala sayyidina Muhammad? Itu buat je lah tuan-tuan. Tak payah tuan-tuan pergi ambil ijazah. Saya nak kena pergi talaki kat Mesir ni ustaz. Talaki selawat ni. Tak payah tuan-tuan kan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Takkan tak betul. Saya tak pandai lagu lah ustaz. Orang nak pergi talaki dengan penasyid-penasyid. Daripada kita, kita apa tuan-tuan selawat. Apa tuan-tuan, kumpulan nasyid, bukan nasyid ni, penyanyi Indonesia kan. Ada saya dengar dia punya sedap juga selawat dia. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Nak buat lagu juga macam tu tak payah. Tak payah talaki lagu dia lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allah terima selawat kita. Yang berlagu sedap dia, kita tak sedap selawat juga. Saya nak selawat macam Raihan lah ustaz, tak payah tuan-tuan kan. Allahu akbar, sibuk kita benda yang memberat-beratkan. Kalau sedap tak apalah. Kita nak buaikan anak selawat sedap-sedap lagi bagus, kita pun seronok kan. Ini atuk selawat cucu yang tidur bangun. Sebab apa? Jaga. Kuat sangat suara atuk kan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik tuan-tuan, lagi sikit. Orang sayang dekat Nabi ni tuan-tuan, dia akan mencontohi akhlak dan perangai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia akan terapkan akhlak dan perangai Nabi dalam hidup dia. Tuan-tuan, sebab itulah Asy-Syahid Syekh Qutb rahimahullah. Dia kata salah satu daripada kehebatan Nabi ni, dia berjaya menjadikan sahabat-sahabat dia ni sebagai generasi Al-Quran yang unik. Mereka ini jadi Quran yang bergerak. Sebab apa dia panggil Quran bergerak? Sebab akhlak Nabi itu dia panggil Quran. Kana khuluquhu Al-Quran. Akhlak Nabi itu Quran. Bila orang tanya isteri Nabi, Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, bagaimana perangai Nabi? Jawab isteri Nabi, kana khuluquhu Al-Quran. Akhlak Nabi itu Quran. Apa yang Quran suruh, itulah Nabi buat. Itulah perangai Nabi. Kalau kita tuan-tuan, orang tanya bini kita, akhlak maklum tu macam mana maklum? Akhlak maklum, astru. Astru, macam-macam ada. Ha, macam-macam ada. Kalau ustaz tengok akhlak dia dekat surau, Masya Allah, sopan wasantun. Pijak semut pun tak mati ustaz.
dengar ceramah ustaz, khusyuk tawaduk, tawa tidur ustaz. Dan waraknya pejam mata ustaz. Tapi kalau dia balik rumah ustaz, Allahu akbar ustaz, pijak dinosaur pun mampus. Kasarnya macam cakapnya dah berubah kan, dan sebagainya lah. Tadi masa ustaz berceramah dia pejamkan mata, khusyuk tadabbur. Dia balik rumah, dia pergi jogging, dia beliakkan mata tengok nyonya ustaz, kata dia. Astagfirullahaladzim. Itu berangai kita. Lepas tu cek-cek lah tuan-tuan ya. Saya kena cek diri saya tuan-tuan, apa kena cek. Sama-samalah kita contoh. Nabi ni paling lemah lembut. Nabi paling pemaaf. Nabi paling pemurah. Nabi kalau cakap dengan orang tak pernah dia maki hamun orang. Nabi ni kalau cakap, Nabi ya Allah tuan-tuan, paling lembut dalam dakwah ke, orang marah dia ke, sama tuan-tuan. Nabi tak ada maki orang, tak ada tengkir orang. Nabi ni satu orang yang marra'a waj'aka yas'ad. Siapa tengok aja muka Nabi, orang tu rasa bahagia. Tuan-tuan balik rumah tanya bini, "Ayang, ayang kalau tengok muka abang ni macam mana, rasa bahagia tak?" "Saya abang, masa abang pergi surau tu saya bahagia sangat. Masa abang balik, serabut datang balik kan." Astagfirullahalazim. Teruknya kita tuan-tuan. Marra'a waj'aka yas'ad. Jadikan kita ni umat Nabi bila kita ada orang suka. Kata Sayyidina Ali karramallahu wajha, dia kata orang yang baik kalau ada disenangi, kalau tiada dicari-cari, kalau meninggal dia akan ditangisi. Agak-agak kita gitu ke tuan-tuan? Kalau kita tak datang surau, orang pakat mesin mana Pak Mat, tak dapat, tak nampak semalam, tak ada Pak Mat ni, Allah tak seronok lah. Pak Mat balik kampung ke? Seminggu kami sunyi sangat, Pak Mat tak ada. Kan? Ini kita dah balik sebulan, orang tak tahu pun. Bila kita balik lah, kenapa sebulan? Kenapa tak balik terus? Astagfirullahalazim. Teruknya kita tuan-tuan. Astagfirullahalazim. Kan? Allahu Akbar. Saya baru pencen tuan-tuan. Baru pencen. Jadi baru pencen ni kita, saya tak pergi sekolah lagi minggu ni. Minggu ni kan tak pergi sekolah lagi. Sajalah tuan-tuan nak rehat-rehat dengan bini dulu kan. Ha, minggu depan baru saya nak pergi sekolah balik. Adalah kerja kat sekolah, tak siap lagi kan. Tapi feedback-feedback kita kena tanya dulu kawan-kawan ni. Kita tengok dalam Facebook dia orang, tengok ni kan. Saya kata rupa-rupa kawan-kawan aku ni sayanglah juga kan. Sebab kadang-kadang dia orang luah juga. Tiadalah lagi teman bergurau senda sunyi pagi-pagi, tak ada Ustaz Razali. Oh, saya kata rindu kat akulah juga ni. Tak tahulah kalau dia tipu dalam Facebook dia tuan-tuan. Allahu akbar. Dan kita tengok juga grup sekolah kita tak leh lagi. Allah, ada kawan-kawan yang biasa sarapan dengan kita tu, tak pergi dah sarapan kantin, tak ada kawan kan. Oh, kata dia, saya kalau dengan Ustaz Rosli memang pagi-pagi kami sarapan sama-sama, ada tiga orang ni kan. Ha, jadi tanya dia, minggu ni kau pergi siapa? Aku bawa bekal dia tu. Lu bawa bekal. Sebab pergi seorang tak seronok. Oh, kata wali lah. Ni kawan-kawan sayang juga kat aku ni kan. Kita risaunya kawan tulis, alhamdulillah. Alhamdulillah kawan kita tu dah pencin. Harap-harap dia pencin tahun lepas lagi. Tapi kenapalah dia pencin lambat sangat kan. Kami seronok buat kenuri zakat. Oh, kacau tuan-tuan. Astagfirullahalazim. Kadang-kadang kita jumpa anak murid tuan-tuan. Oh, kita nak tahu anak murid sayang kita ni, tengok. Dia jumpa, kita jumpa. Dia kat masjid, dia tunggu kita. Sampailah. Dia peluk ustaz. Ah, maknanya alhamdulillah lah anak murid sayang aku ni kak. Tapi kalau kita jumpa dekat pekan, dekat mana, dia, kita tengok dia, kita tengok dia, nampak dia lari. Laju je. Ustaz, ustaz. Dia bagi tahu kawan dia, semua lari. Sah, kita bukan orang yang disayangi tuan-tuan. Astagfirullahalazim. Baik tuan-tuan, itulah antara tanda. Jadi tuan-tuan, terakhir. Terakhir, orang sayang Nabi ni, dia adalah orang yang akan meneruskan kesinambungan tugasan Nabi. Dia akan menyampaikan nasihat daripada Nabi buat umat. Lepas tu Nabi pesan kat kita, ad-dinun nasihat. Agama itu nasihat. Qulna liman lillahi wali kitabihi wali rasulihi wali a'immatil muslimina wa ammatihim. Hadis riwayat Imam Muslim. Agama ni nasihat. Nabi pesan kepada kita, nasihatlah kerana Allah dan Rasul. Nasihatlah untuk pemimpin umat Islam dan kepada orang awam di kalangan umat Islam. Nabi pesan,
balighu anni wala ayatan, sampaikan daripada aku walaupun satu ayat. Nak sampai ni ke senang tuan-tuan, ya cabaran. Saya nak sampai tempat tuan-tuan ni, nak keluar rumah tadi, kena keluar pukul 5.45. Sampai sini jam lagi, dah solat isyak, solat malam maghrib tak sempat. Hari-hari tuan-tuan, ya. Kadang-kadang terasa penatlah juga aku pencet nak memandukan. Rasa penat tuan-tuan. Tapi terfikir Rasulullah dulu nak unta aku, nak kereta Al-Zahada juga aircon. Kena sampai tuan-tuan. Ada orang tanya, ustaz bila nak rehat? Saya kata dalam kubur aku boleh rehat insya-Allah kan. Dah pencet ni kerja apa? Kena ceramah juga sebab ini pesan Nabi. Agama itu nasihat menasihati. Dan saya balik Kedah. Sampai-sampai kat rumah, saya hantar orang rumah balik rumah dulu. Anak-anak saya mandi, tukar pakaian, keluar pergi masjid dulu. Kawan-kawan selalu tanya, ustaz balik bila? Bagi tahu. Hari sampai tu dia dah panggil ke masjid dia. Kena pergi lah tuan-tuan kan. Sebab apa ni? Balighu anni wala ayata. Kalau tak panggil tak apa. Dia panggil, dia call, ustaz saya nak ustaz hari ni, ustaz kena datang. Kalau kita lapar, jangan kata aku tak lapar lah, aku malas, jangan tuan-tuan. Kita mampu sampaikan. Tuan-tuan ada kemampuan sampaikan agama. Kempen agama kena teruskan. Orang kafir buat kempen-kempen tuan-tuan untuk kuasa. Kenapa kita orang Islam tak buat kempen untuk agama? Kita kadang-kadang kat masjid ada program-program kat masjid, kita malas nak cakap kat orang. Masjid kita tuan-tuan ada program macam-macam, tapi sebab kita tak cakap kat bini, bini tak tahu. Kita tak sembang dengan anak, anak tak tahu. Jiran kita dia bukan masuk grup masjid, dia pun tak tahu. Maka siapa akan sampaikan agama kalau bukan kita? Batu sayanglah Rasulullah, sayanglah agama ini, sayanglah umat Nabi ini. InsyaAllah kasih sayang kita akan menyebabkan Allah dan Rasul sayang kepada kita. Dan Nabi pesan di akhir ni tuan-tuan, saya nak sampaikan pesan Nabi. Nabi kata, kullu ummati yadkhulunal jannata ma'i illa man aba. Semua umat aku akan boleh masuk syurga bersama dengan aku, kecuali orang yang engkar dan enggan tak boleh masuk syurga. Lalu sahabat Nabi tanya, "Man ya'ba ya Rasulullah?" Siapa yang tak nak masuk syurga? Maka jawab Nabi, "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Siapa yang hidupkan sunnah aku, itu tanda dia sayang kepada aku. Ada riwayat lain, "Man ata'ani faqad ahabbani." Siapa taat kepada aku, dia sayang kepadaku. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa sayang padaku, dia akan bersama dengan aku di dalam syurga. Wa man asani faqad aba. Siapa engkar, enggan ikut aku, siapa maksiat padaku, itulah orang yang enggan untuk masuk dalam syurga. Na'udzubillah summa na'udzubillahi min dzalik. Jadi tuan-tuan, cukup sekadar tu yang dapat saya sampaikan pada malam ini. Kalau ada salah dan silap, minta maaf. Kalau ada betul dan benar, sama-sama kita hayati dan kita amalkan untuk jadi umat Nabi yang sejati insyaAllah. Tuan-tuan, sebelum tutup ada sikit iklan. Iklan dia apa? Saya sekarang ni kalau lepas pencen ni, tiap-tiap kali saya pergi ceramah mana-mana, saya akan cuba kempen untuk buy produk-produk Islam. Saya bawa lah bersama dengan saya. Yang pertama satu produk, iaitu BAM terbitan Ma'ad Tahfiz Al-Fattani di Jeram tuan-tuan. BAM panas, orang tua-tua yang duduk di masjid ni sakit pinggang, sakit lutut apa semua. Ada satu produk Ma'ad Tahfiz tu yang saya bawa, yang dibuat oleh Allahyarham Ustaz Ahmad Fattani ni untuk Ma'ad Tahfiz dia. Jadi ada banyak produk dia, anak dia teruskan, saya bawa tuan-tuan. Yang keduanya, tuan-tuan selalu basuh baju. Sabun basuh baju yang tuan-tuan guna tu macam-macam jenama. Ada seorang sahabat saya, dia keluarkan produk jenama namanya Tayyib. Ni orang Islam, dia keluarkan produk namanya Tayyib. Tayyib ni baguslah tuan-tuan. Tayyib. Ni kita gunalah produk. Ada orang Islam buat produk, kita belilah tuan-tuan. Kalau tuan-tuan nak beli kicap, ada kicap jalin, ada kicap cak kipas udang, beli. Sebab ini orang Islam punya. Hak orang bukan Islam, dia ada beli produk bukan Islam. Tuan-tuan ada ubat gigi, orang Islam punya, beli. Jangan jadi macam satu masa dahulu, di mana produk orang Islam tutup.
Ingat tak Zaitun Industries dulu? Zaitun Industries, syarikat gergasi besar, tutup kerana orang kita tak prihatin. Sambut maulid, tapi bila beli ubat gigi, beli yang orang kafir buat. Orang Islam tak beli. Contohnya lah tuan-tuan. Bila beli minyak masak, tak beli yang Felda Wisawit ni, tak beli. Dia beli hak orang kafir juga kan. Bukan saya ajak tuan-tuan resis, tapi biarlah mereka yang kafir beli produk dia. Kita orang Islam, supportlah produk orang Islam. Ada anak saya ada buka belakang ni, tuan-tuan bolehlah jumpa dia nanti insyaAllah. Tak maaf, kalau ada salah dan silap, jumpa lagi. Aqullu qawli hadha. Astaghfirullah li walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.